Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi ta'ala min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa jahada bi jihadihi wa tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izin dan dengan rahmatnya kita masih lagi dikurniakan kesihatan dan yang baik dan kesempatan masa untuk kita bersama-sama pada pagi ini dalam kelas hadis mingguan kita ini. Baik, pagi ini kita akan menyambung kembali hadis yang kita lihat pada minggu yang sebelum ini, iaitu berkenaan dengan doa. Kita lihat hadis ini. Anin Nu'man bin Bashir qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul ad-du'a'u huwal ibadah thumma qara'a wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Daripada Nu'man bin Bashir katanya, aku mendengar Nabi SAW baginda bersabda, du'a'u huwal ibadah. Doa itu adalah suatu ibadah. Summa qara'a, kemudian baginda membaca ayat daripada surah 40 ayat yang ke-60. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan Tuhan kamu berfirman, berdoalah kamu semua kepadaku, nescaya aku akan perkenankan doa kamu. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, sesungguhnya orang-orang yang mereka menyombongkan diri daripada melakukan ibadah kepadaku, saya dakhuluna jahannama dakhirin. Kelak mereka akan masuk ke dalam neraka jahanam dalam keadaan mendapat kehinaan. Baik. Hadis ini Nabi menyebutkan tentang bahawasanya antara ibadah yang Allah perintahkan ke atas kita untuk kita lakukan adalah berdoa kepada Allah. Dan berdoa itu kita telah sebutkan sebelum ini, jadi yang dipanggil sebagai doa masalah, iaitu doa permintaan kita kepada Allah. Kita berdoa, kita meminta kepada Allah. Satu lagi dipanggil doa ibadah, iaitu doa dalam bentuk ibadah yang kita lakukan. Ibadah, amalan soleh yang kita lakukan dengan anggota badan kita juga merupakan sebahagian daripada doa kita kepada Allah. Kerana kedua-dua perkara ini, doa masalah dan juga doa ibadah itu, kita berdoa dan kita lakukan ibadah, tujuannya sama, iaitu untuk kita mengharapkan kurniaan daripada Allah, kebaikan daripada Allah. Kita harapkan keredaan daripada Allah, ganjaran daripada Allah. Dan kita takutkan azab dan juga ancaman daripada Allah. Jadi doa ini merupakan, sama ada doa masalah ataupun doa ibadah, merupakan sesuatu yang selalu dilakukan oleh orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Orang-orang yang bertakwa adalah orang-orang yang mereka melakukan amalan yang soleh yang Allah perintahkan ke atas mereka berdasarkan panduan daripadanya kerana mengharapkan
keredaannya. Dan dia meninggalkan perbuatan yang dilarang ke atasnya berdasarkan panduan daripada Allah kerana takutkan azab daripada Allah. Di dalam ayat ini, perintah berdoa kepada Allah itu datang dengan suatu bentuk ancaman di mana Allah kata siapa yang menyombongkan diri daripada ibadat untuk melakukan ibadah kepadanya, sama ada doa ataupun amalan-amalan soleh yang lain ataupun disebutkan sebagai doa ibadah itu, siapa yang menyombongkan diri, kelak Allah akan masukkan mereka ke dalam neraka Jahanam dalam keadaan mendapat kehinaan. Jadi itu jenis-jenis doa. Doa masalah dan juga doa ibadah. Dan kita juga telah sebutkan tentang bagaimanakah cara Allah memperkenankan doa yang kita minta itu. Yang pertamanya sama ada dengan Allah memberikan apa yang kita minta. Sebab Nabi nyatakan seorang hamba itu apabila dia berdoa kepada Allah, selagi mana doa itu tidak mengandungi perkara-perkara yang dosa dan memutuskan silaturahim, maka Allah akan perkenankan doanya itu melalui 3 cara. Sama ada yang pertama, Allah akan memberikan apa yang dia minta. Allah akan berikan perkara yang sama seperti apa yang dia minta. Kemudian keduanya, Allah menjauhkannya daripada kemudaratan yang sama nilai dengan apa yang dia minta. Dan kemudian ketiganya, Allah menangguhkan dengan tidak memberikan apa yang dia minta di dunia ni, tetapi dia menggantikannya nanti, dia akan berikannya nanti pada hari akhirat nanti. Yang pertama, cara Allah kabulkan doa-doa kita dengan memberikan apa yang kita minta. Yang keduanya, Allah lindungi kita daripada kemudaratan yang sama nilai dengan apa yang kita minta itu. Dan cara yang ketiga, Allah tangguhkan, Allah akan kurniakan nanti pada hari akhirat. Jadi kalau kita faham bagaimana cara Allah perkenankan doa kita, maka tak timbul kita kata Allah, kita selalu berdoa kepada Allah tapi Allah tidak memperkenankan doa kita. Boleh jadi Allah telah memperkenankan tapi melalui cara-cara yang kita tak sangka lah. Walaupun tak dapat apa yang kita minta, tapi sebenarnya Allah perkenankan dengan melalui cara yang lain tadi. Jadi itu cara Allah perkenankan doa-doa yang kita ucapkan dan juga yang kita lakukan melalui amalan solat itu. Baik, kemudiannya kita juga telah sebutkan tentang adab-adab dalam berdoa. Di antara adab dalam berdoa, yang pertamanya adalah kita memperbanyakkan doa ketika kita senang. Ketika tak ada masalah-masalah atau ujian yang berat yang menimpa kita, ketika hidup kita selesa, senang, maka ketika itulah kita diperintahkan supaya memperbanyakkan doa kepada Allah. Supaya ketika kita susah dan benar-benar mengharapkan pertolongan daripada Allah, ketika itu Allah ingat kepada kita. Itu yang pertama, memperbanyakkan doa ketika senang. Kemudian yang keduanya, memperbanyakkan doa ketika waktu-waktu yang mustajab. Waktu-waktu yang mustajab. Jadi doa secara umum boleh untuk kita berdoa pada bila-bila masa di mana-mana saja. Tetapi ada disebutkan tentang waktu-waktu yang mustajab untuk kita berdoa kepada Allah ataupun untuk kita lakukan amalan yang soleh ketika itu. Jadi antaranya 1/3 malam, waktu yang terakhir itu disebutkan dalam hadis Nabi SAW, Allah turun ke langit dunia dan bertanya kepada hamba-hambanya, adakah orang-orang yang berdoa untuk dia perkenankan? Ataupun ketika waktu sujud, yang mana Nabi nyatakan dalam sebuah hadis, waktu ataupun keadaan yang paling dekat di antara seorang hamba dan Tuhannya adalah ketika dia sujud. Maka perbanyakkanlah doa ketika itu.
Kemudian begitu juga kalau dalam solat itu waktu yang mustajab di samping sujud adalah sebelum kita memberikan salam. Selepas kita membaca tasyahud akhir ataupun tahiyat itu, kita selawat ke atas Nabi SAW. Dan selepas daripada itu merupakan waktu doa mustajab. Oleh sebab itu Nabi ajar sahabat-sahabat baginda, antaranya seperti Muaz, supaya jangan meninggalkan waktu yang mustajab tersebut. Selepas daripada tasyahud, selawat dan sebelum memberikan salam. Itu merupakan waktu yang mustajab. Begitu juga waktu-waktu yang lain, ketika hujan turun, rahmat daripada Allah turun, dan juga merupakan waktu mustajab untuk kita berdoa. Dan di antara azan dan iqamah juga merupakan waktu yang mustajab untuk kita berdoa. Dan kemudian ketika hendak berbuka puasa juga merupakan waktu yang mustajab untuk kita berdoa. Jadi di samping kita berdoa pada waktu-waktu yang lain, secara umumnya doa itu bila-bila masa pun boleh. Tapi apabila tibanya waktu-waktu yang mustajab itu, kita perbanyakkan lagi doa ketika itu. Kemudian seterusnya adab dalam berdoa adalah kita mulakan doa itu dengan kita memuji Allah dan selawat ke atas Nabi SAW. Di mana ada seorang lelaki masuk ke masjid dan kemudian dia berdoa kepada Allah, terus meminta apa yang dia nak. Kemudian Nabi kata, ini orang yang tergesa-gesa. Dia tak mulakan doa dengan pujian kepada Allah, dengan selawat ke atas Nabi. Kemudian ada seorang lagi masuk dan dia mulakan doanya itu dengan pujian dan selawat ke atas Nabi. Kemudian Nabi bersabda kepadanya, mintalah kepada Allah, nescaya Allah akan perkenankan doa kamu itu. Jadi itu adab yang seterusnya. Mulakan doa itu dengan kita memuji Allah dan kita berselawat ke atas Nabi SAW. Jadi sebab itu kalau kita lihat dalam doa ataupun zikir-zikir yang Nabi ajarkan, pujian kepada Allah itu panjang. Kemudian doa kita tu yang di hujung sekali. Selepas kita puji Allah tu dengan pujian yang banyak, contohnya dalam Sayyidul Istighfar, di hujung tu barulah kita minta Allahumma ghafirli, ampunilah aku. Itu suatu bentuk adab yang Nabi ajarkan, iaitu kita memuji Allah dengan pujian-pujian yang layak untuknya dan kita berselawat ke atas Nabi SAW. Dan kata Umar, iaitu seorang sahabat Nabi, doa itu dia tergantung di antara langit dan bumi sehinggalah diucapkan selawat padanya. Baik, jadi itu berkenaan dengan memuji Allah, tahmid dan juga selawat ke atas Nabi dalam sebelum kita berdoa kepada Allah. Kemudian seterusnya adalah kita berdoa dengan doa-doa yang jawami'. Doa-doa yang jawami', iaitu doa-doa yang Allah ajarkan dan Nabi ajarkan, iaitu doa-doa yang ringkas. Doa-doa yang ringkas tapi maknanya itu besar, meliputi dunia dan juga akhirat kita. Jadi hadis yang sebelum kita dah lihat tentang bagaimana Nabi masuk ke rumah. Ketika itu Aisyah sedang berdoa dan doa dia tu lama, panjang. Dan Nabi tegur perbuatan Aisyah itu kerana ketika itu Nabi ada keperluan yang baginda perlukan. Nabi nyatakan kepada Aisyah, hendaklah kau berdoa dengan doa-doa yang jawami', iaitu doa-doa yang ringkas, yang padat, yang maknanya itu luas. Jadi itulah doa-doa yang Allah dan Nabi ajarkan. Doa dengan doa-doa yang jawami'. Dalam masa yang sama, jika kita ada perkara-perkara yang kita perlukan yang mana tak disebutkan dalam hadis-hadis Nabi, maka kita juga boleh meminta kepada Allah dengan ayat kita sendiri. Cuma tentulah tak sama dengan apa yang Allah dan Nabi ajarkan. Kerana kadang-kadang apa yang kita minta itu adalah apa yang kita rasa baik buat kita dan yang perkara yang kita nak sangat. Boleh jadi dia akan mendatangkan keburukan buat kita.
tapi kita tak tahu. Jadi tapi doa-doa yang Allah dan Nabi ajarkan, itulah doa-doa yang terbaik, paling baik untuk kita ucapkan. Di samping kalau kita ada keperluan yang tertentu, masalah yang tertentu, kita boleh juga berdoa dengan doa-doa yang kita uh, dengan ayat kita sendiri. Baik. Jadi itu minggu lepas kita sampaikan kepada yang adab dalam berdoa yang keempat lah, adab yang keempat. Dan pagi ini insya-Allah kita akan sambung adab dalam berdoa. Seterusnya, adab yang kelima adalah kita tidak tergesa-gesa ataupun tidak berhenti dalam berdoa. Sentiasa istiqamah dalam berdoa. Dalam sebuah hadis Nabi sebutkan, An Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yazalu yustajabu lil abdi ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahim ma lam yasta'jil. Qila ya Rasulullah mal isti'jal? Qala yaqulu qad da'awtu wa qad da'awtu falam ara yastajibu li fayastahsiru 'inda dzalika wa yad'u du'a. Daripada Abu Hurairah, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabda baginda, la yazalu yustajabu lil abdi. Allah tidak akan berhenti untuk memperkenankan doa seorang hamba itu malam yad'u bi ismin, selagi mana dia tidak berdoa dengan perkara-perkara yang mengandungi dosa, au qati'ati rahim, ataupun doa yang mengandungi perbuatan memutuskan silaturahim di dalamnya, malam yasta'jil, selagi mana dia tidak tergesa-gesa. Jadi Allah akan sentiasa perkenankan doa seorang hamba itu selagi mana doa tersebut tidak mengandungi dosa ataupun memutuskan silaturahim, selagi mana dia tidak tergesa-gesa dalam berdoa. Kemudian sahabat bertanya kepada Nabi SAW, qila ya Rasulullah, dikatakan wahai Rasulullah, mal isti'jal? Apakah makna isti'jal itu? Apakah makna tergesa-gesa itu? Qala yaqulu qad da'awtu wa qad da'awtu falam ara astajibu li. Tergesa-gesa itu adalah apabila seorang itu dia mengatakan, aku telah berdoa, aku benar-benar telah berdoa kepada Allah, tapi aku tidak melihat doa aku ini diperkenankan oleh Allah. Fayastakhsiru 'inda zalika, lalu dia pun berputus asa, dia berasa bosan dan putus asa daripada doa tersebut, wa yad'u du'a, dan dia meninggalkan doa itu. Ini golongan yang tergesa-gesa dalam berdoa, iaitu dia nak Allah, dia apa yang dia minta tu dia nak segera untuk Allah kurniakan kepadanya. Sehingga apabila telah banyak kali dia berdoa kepada Allah dan minta benda yang sama tapi tak dapat-dapat, kemudian dia putus asa, dia berasa bosan dan dia meninggalkan doa tersebut. Disebabkan itu Allah tidak akan perkenankan doanya. Sebab itu dalam berdoa ni dia perlu kepada kesabaran, perlu kepada istiqamah. Semua amalan soleh yang kita lakukan perlu kepada istiqamah, termasuklah doa ni. Kerana dalam sebuah hadis Nabi nyatakan, ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Amalan yang paling disukai oleh Allah adalah amalan yang berterusan walaupun sedikit. Begitu juga dalam berdoa ni, bukanlah semestinya kita bila nak berdoa tu mesti doa yang panjang-panjang, makan masa yang lama. Yang penting kita sentiasa berdoa kepada Allah. Kalau doa yang panjang tapi sekali saja, maka itu bukanlah suatu bentuk amalan yang Allah sukai.
Tapi kalau seorang itu berdoa kepada Allah, walaupun mungkin doa itu doa yang pendek, tapi dia bersabar, meminta kepada Allah dalam keadaan dia yakin, maka Allah pasti akan perkenankan doanya itu, walaupun mungkin memakan masa yang lama. Kadang-kadang doa yang kita ucapkan kepada Allah, mungkin Allah perkenankan, tapi makan masa yang lama, mungkin puluhan tahun. Seperti mana doa Nabi Ibrahim alaihissalam. Baginda berdoa supaya dikurniakan zuriat yang baik. Begitu juga Nabi Zakaria, doa dengan doa yang sama supaya Allah kurniakan anak yang soleh kepadanya yang dapat mewarisi tugas kenabiannya itu. Walaupun makan masa yang lama, puluhan tahun, sehinggalah kedua-dua Nabi ini, Nabi Ibrahim dan juga Nabi Zakaria, sampai kepada umur tua mereka, dan isteri mereka juga mandul. Tapi Allah perkenankan doa tersebut, walaupun makan masa yang lama, kerana mereka berdoa dalam keadaan penuh yakin, tidak putus asa dalam berdoa kepada Allah, dan tidak meninggalkan doa tersebut. Kemudian dalam sebuah lagi hadis, an Khabbab bin al-Arat qala syakawna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi zillil Ka'bah. Qulna lahu qulna lahu ala tastansiru lana ala tad'u Allah lana qala kana ar-rajulu fi man qablakum yuhfaru lahu fil ardi fayuj'alu fihi fayuja'u bil minshar fayudha'u ala ra'sihi fayushaqqu bithnataini wa ma yasudduhu zalika an dinihi wa yumshatu bi amshatil hadid ma duna lahmihi min azmin aw asabin wa ma yasudduhu zalika an dinihi wallahi la yutimmanna hadzal amra hatta yasira ar-rakibu min San'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah awidh-dhi'ba ala ghanamihi walakinnakum tasta'jilun. Daripada Khabbab bin Al-Arad, katanya, syakawna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kami mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang perkara-perkara yang dilakukan oleh kaum Quraisy kepada mereka, para sahabat yang mereka ni sebahagiannya terdiri di kalangan hamba ataupun orang-orang yang lemah, yang mana tak ada kaum keluarga yang dapat untuk pertahankan mereka. Berbeza dengan sebahagian sahabat yang lain yang mana mereka ni ada kabilah yang kuat yang mempertahankan mereka. Walaupun sebahagian di kalangan kaum keluarga mereka itu tidak beriman pun, tapi disebabkan bangsa Arab ni suatu bangsa yang kuat asabiyahnya itu, mereka pertahankan kabilah mereka, kaum mereka, walaupun dalam perkara-perkara yang mereka tak setuju ataupun mereka tak suka. Tapi sebahagian sahabat yang lain, mereka ni terdiri di kalangan orang-orang yang lemah ataupun hamba ataupun yang tak ada kaum keluarga yang boleh pertahankan mereka. Jadi mereka mengadu kepada Nabi SAW. Antaranya Khabbab bin Al-Arat ni seorang hamba. Dia mengadu kepada Nabi SAW tentang cara yang dilakukan oleh kaum Quraisy kepada mereka. Dan ketika tu Nabi sedang berada berdekatan dengan Kaabah, di bawah naungan Kaabah itu, Tuhan di berhampiran dengan Kaabah. Kemudian Khabbab berkata kepada Nabi, qulna, begitu juga sahabat-sahabat yang lain berkata kepada Nabi, qulna lahu, kami berkata kepada baginda, ala tastansiru lana, ala tad'u Allah lana,
Wahai Rasulullah, apakah engkau tidak memohonkan kemenangan untuk kita ni? Tidakkah engkau berdoa kepada Allah untuk Allah berikan bantuan kemenangan kepada kita? Qala, kemudian baginda bersabda, kana ar-rajulu fi man qablakum yufaru lahu fil ardi fayuj'alu fihi. Orang-orang yang sebelum daripada kamu ada yang digali parit untuknya, lalu dia dicampakkan masuk ke dalamnya. Fayujaru bil minsyar, lalu diletakkan gergaji padanya. Fayudha'u ala ra'sihi fayushaqqu bisnataini, dan diletakkan di atas kepalanya, kemudian digergaji kepalanya itu kepada dua bahagian, bisnataini, kepada dua bahagian. Wa ma yasudduhu zalika an dinihi, tetapi siksaan yang berat tersebut tidak menyebabkan dia berbalik kepada agamanya yang asal. Dia tidak meninggalkan agama yang benar ini. Wa yumshatu bi amshatil hadid, dan ada yang disikat dengan sikat daripada besi. Maduna lahmihi min azmin aw asabin, yang mana sikat besi tersebut menyebabkan tertanggalnya daging, sarafnya, tulang-tulangnya daripada badannya. Wa ma yasudduhu zalika an dinihi, dan siksaan yang berat tersebut tidak menyebabkan dia meninggalkan agamanya. Wallahi la yutimmanna hadzal amra, demi Allah, benar-benar Allah akan menyempurnakan agama ini, memberikan kemenangan kepada Islam ini, hatta yasirar rakibu min Sana'a ila Hadramaut, sehinggalah seorang penunggang kuda dari Sana'a ke Hadramaut la yakhafu illallah, dia bergerak daripada Sana'a ke Hadramaut, dia tidak takut melainkan hanya kepada Allah. Awizibi, ataupun kepada serigala, ala ghanamihi, yang memakan binatang ternakan. Jadi Nabi nyatakan di sini, demi Allah, Allah pasti akan berikan kemenangan kepada Islam ini, sehinggalah seorang penunggang itu, penunggang kuda daripada Sana'a ke Hadramaut, tidak takut kepada perkara yang lain, kepada musuh, kepada perompak di jalanan dan sebagainya, melainkan hanyalah kepada Allah ataupun kepada serigala. Menandakan bahawasanya ketika itu keamanan akan ada di mana-mana, akan merata, sehingga seorang tidak perlu takut kepada ancaman orang yang lain, melainkan hanya kepada Allah ataupun bahaya yang menimpa binatang ternakan. Walakinnakum tasta'jilun, akan tetapi kamu semua adalah suatu kaum yang tergesa-gesa, iaitu nak segera Allah berikan kemenangan. Dia daripada kata-kata khabar pada Nabi ini, seolah-olah mereka nak segera Allah berikan kemenangan kepada mereka. Nabi peringatkan mereka bahawasanya umat yang terdahulu lebih berat lagi ujian yang menimpa mereka, tapi mereka tetap bersabar. Allah pasti akan berikan kemenangan, pasti akan perkenankan doa Nabi itu, tapi mungkin makan masa yang lama, kerana Allah melihat kepada usaha seorang itu juga. Allah boleh saja berikan apa yang dia nak ketika itu juga, ketika dia minta tu, tapi Allah tak melihat usaha daripada manusia itu sendiri, dan tak melihat kesabaran itu. Nabi peringatkan, kamu semua ini merupakan golongan yang tergesa-gesa, nak Allah segera berikan apa yang kamu minta itu. Ini adab dalam berdoa adalah tidak tergesa-gesa sehingga menyebabkan kita berhenti berdoa kepada Allah. Dan Allah pasti akan perkenankan doa kita itu jika kita berdoa dengan ikhlas, dengan penuh yakin, dan walaupun ia memakan masa yang lama, Allah pasti akan perkenankan, sama ada dengan memberikan apa yang kita minta ataupun dengan cara yang lain. Yang kita sebut tadi ada dua cara lagi, ada tiga cara semuanya. Ada Allah berikan apa yang kita minta, Allah tangguhkan, ataupun Allah
gantikan dengan jauhkan kita daripada mudarat. Kemudian seterusnya adalah kita berdoa kepada Allah dalam keadaan penuh yakin dan penuh kesungguhan. Dalam surah 21 ayat 90, kita baca, tengok pada ayat 89. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa Zakaria idz nada rabbahu rabbi la tadharni farda rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. وزكريا إذ نادى ربه, dan sebutkanlah tentang kisah Nabi Zakaria ketika dia berdoa, dia merayu berdoa kepada Tuhannya. Rabbi la tazarni fardan, wahai Tuhanku, janganlah engkau membiarkan aku seorang diri dengan tidak mempunyai sebarang zuriat. Wa anta khairul warithin, engkaulah sebaik-baik yang mewarisi. Fastajabna lahu, lalu kami perkenankan doanya. Wa wahabna lahu Yahya, dan kami kurniakan kepadanya Yahya. Wa aslahna lahu zaujahu, dan kami memperelokkan keadaan isterinya yang sebelumnya itu mandul, tak boleh melahirkan anak. Allah perbaiki keadaan isterinya itu, berikan kesihatan yang baik kepadanya, dia boleh melahirkan anak. Innahum kanu yusari'una fil khairat, sesungguhnya mereka adalah orang yang sentiasa bersegera untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Wa yad'unana rahaban wa rahaba, dan mereka sentiasa berdoa kepada kami dalam keadaan penuh dengan harapan dan dengan perasaan takut. Wa kanu lana khashi'in, dan adalah mereka orang-orang yang khusyuk, atau orang-orang yang tunduk, orang-orang yang taat kepada kami. Allah sebutkan di sini para nabi dan rasul itu, mereka di sini merujuk kepada para nabi dan rasul. Mereka sentiasa berdoa kepada Allah dalam keadaan raghaban wa rahaba, penuh dengan pengharapan dan perasaan takutkan azab daripada Allah. Dan mereka lah orang-orang yang tunduk, patuh, orang-orang yang taat kepada segala perintah Allah. Jadi mereka berdoa dalam keadaan penuh dengan keyakinan, penuh dengan harapan agar doa mereka itu Allah perkenankan. Kemudian dalam sebuah hadis, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijabah wa'lamu anna Allaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahid. Ud'u Allaha, berdoalah kamu kepada Allah, wa antum muqinuna bil ijabah, dalam keadaan kamu adalah orang-orang yang yakin Allah akan perkenankan doa tersebut. Wa'lamu anna Allaha
Dan ketahuilah kamu bahwasanya Allah itu la yastajibu du'aan, dia tidak akan memperkenankan suatu doa min qalbin ghafilin lahid, daripada hati yang lalai dan leka. Nabi perintahkan di sini supaya kita berdoa kepada Allah dalam keadaan yakin Allah akan perkenankan doa kita itu. Bukan dalam keadaan kita ragu-ragu Allah perkenankan ataupun tidak, ataupun kita berdoa dalam keadaan hati kita ni lalai, leka dengan perkara-perkara yang lain, tapi tidak sungguh-sungguh dalam kita berdoa itu. Jadi, seperti mana kalau kita meminta pertolongan daripada manusia sekalipun, kita minta dalam keadaan betul-betul lah kita minta pertolongan. Kita cakap dengan ucapan yang baik, kita uh, uh, berikan perhatian kepada dia ketika kita bercakap itu, barulah dia akan lembut hati untuk berikan pertolongan kepada kita. Tapi kalau kita cakap pun dalam keadaan macam nak tak nak dia bagaimana dia nak pertolongan kepada kita. Jadi Allah itu Maha suci daripada disamakan dengan makhluk. Jadi dalam hadis ini disebutkan Allah itu dia akan perkenankan doa apabila kita yakin dalam doa yang kita ucapkan itu. Kerana tak ada yang boleh perkenankan doa melainkan hanyalah Allah. Jadi ketika kita berdoa kepada Allah adalah kita berdoa dalam keadaan kita yakin dan bersungguh-sungguh dalam doa. Dan Allah tak akan perkenankan doa yang datang daripada hati yang lalai dan leka ketika berdoa. Jadi sebab itu doa yang paling baik adalah doa yang kita sendiri ucapkan. Doa dalam keadaan kita faham apa yang kita ucapkan itu. Kalau kita mengaminkan doa orang yang lain, boleh jadi kita faham dan boleh jadi juga kita mungkin tak faham dan kita pun mungkin tengah fikirkan benda yang lain ketika itu. Tidak bersungguh-sungguh dalam berdoa. Jadi sebab itu doa yang paling baik, yang terbaik adalah doa yang kita ucapkan sendiri, kita merayu, kita merintih kepada Allah, kita benar-benar yakin Allah kenankan doa kita itu. Kemudian dalam sebuah lagi hadis, an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال la yaqulanna ahadukum Allahumma ighfir li in syi'ta Allahumma rahamni in syi'ta liya'zimil mas'alata fa innahu la mukriha lahu. Daripada Abu Hurairah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, la yaqulanna ahadukum, janganlah sekali-kali seorang daripada kamu mengatakan ataupun menyebutkan dalam doanya itu Allahumma ghafirli in syi'ta, ya Allah ampunkanlah dosaku jika engkau kehendaki. Allahumma rahamni in syi'ta, ya Allah berikanlah rahmat kepadaku jika engkau kehendaki. Liya'zimil mas'alah fa innahu la mukriha lahu. Akan tetapi hendaklah dia bersungguh-sungguh meminta kepada Allah. Seperti yang disebutkan dalam hadis yang tadi, iaitu minta dalam keadaan yakin Allah akan perkenankan. Mintalah bersungguh-sungguh kepada Allah. Fa innahu la mukriha lahu. Kerana sesungguhnya tiada yang dapat untuk memaksanya, sama ada menahannya daripada itu menahannya daripada tak berikan apa yang dia kehendaki. Jadi tak perlu disebutkan ya Allah ampunkanlah dosa kalau engkau kehendaki. Itu doa yang seolah-olah tak yakin dengan kekuasaan Allah. Seolah-olah ada yang dapat untuk menghalang apa yang Allah nak kurniakan kepada kita. Jadi kita berdoa terus, kita minta apa yang kita kehendaki itu. Tak perlu kita sebutkan jika engkau kehendaki. Tapi sebaliknya kita doa kepada Allah, ya Allah ampunkanlah dosaku, berikanlah rahmat kepadaku. Okay, baik. Jadi ini
adab seterusnya, iaitu berdoa kepada Allah dalam keadaan penuh dengan keyakinan dan bersungguh-sungguh dalam berdoa. Bukan berdoa dalam keadaan tidak fokus ataupun hati lalai, sedang fikirkan perkara-perkara yang lain. Jadi ini doa-doa yang tidak akan diperkenankan oleh Allah. Kemudian seterusnya adalah kita berdoa kepada Allah dalam keadaan merendahkan suara. Dalam surah 17 ayat 110. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna wa la tajhar bisalatika wa la tukhafit biha wabtaghi baina dzalika sabila. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman. Katakanlah wahai Muhammad, berdoalah kamu kepada Allah ataupun berdoalah kamu kepada Ar-Rahman, Tuhan yang Maha Pemurah itu. Ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Yang mana sahaja yang kamu seru, sama ada Allah ataupun Ar-Rahman, itu sama saja. Falahul asmaul husna, maka baginya adalah nama-nama yang baik. Di dalam kita berdoa, kita seru Allah. Sama ada kita sebutkan Ya Allah ataupun kita sebutkan nama-nama Allah, Ar-Rahman, Ya Rahman, Ya Rahim, dan nama-nama Allah yang lain. Wala tajhar bisalatika, dan janganlah mengeraskan, dan janganlah engkau keraskan suaramu. Solat di sini bermakna doa. Dan janganlah engkau keraskan suaramu ketika berdoa. Wala tukhafit biha, dan janganlah engkau memperlahankannya sampai tak dengar sama sekali. Wabtaghi baina dzalika sabila, dan carilah yang pertengahan di antara kedua itu. Jadi Allah sebut di sini, janganlah keraskan suara dan juga janganlah perlahan sangat sampai tak didengari dalam hati. Jadi doa dia bukan begitu. Doa dia mesti tak terlampau kuat dan tidak terlampau perlahan sampai kita sendiri tak dengar apa yang kita minta tu. Jadi dia pertengahan di antara itu. Kita ucapkan dengan suara yang kita sendiri dengar, tapi tidaklah terlampau kuat. Kemudian dalam ayat yang lain, dalam surah 19, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Dzikru rahmati rabbika 'abdahu Zakaria idz nada rabbahu nidaan khafiyya qala rabbi inni wahana al-'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiyya. Dzikru rahmati rabbika 'abdahu Zakaria. Ini adalah kisah kurniaan rahmat daripada Tuhanmu kepada hamba-Nya, iaitu Zakaria. Idz nada rabbahu nidaan khafiyya. Ingatlah ketika dia berdoa
Dia merayu kepada Tuhannya dengan nidaan khafiyah, dengan suara yang perlahan, suara yang rendah, yang dapat didengari dan tidaklah terlampau kuat. Nidaan khafiyah, suara yang rendah, suara yang perlahan. Qala rabbi inni wahanal azmu minni. Nabi Zakaria berkata atau berdoa, wahai Tuhanku, sesungguhnya telah lemah tulang-tulangku. Washta'ala ar-ra'su syaiba, dan telah putih kepalaku dengan uban. Walam akun bidu'aika rabbi syaqiyya. Tapi aku tidak pernah berasa hampa, putus asa terhadap permohonan kepada Tuhanku. Permohonanku kepadamu, wahai Tuhanku. Jadi ini yang kita sebut tadi, berdoa dalam keadaan tidak putus asa, berterusan dalam berdoa, dan penuh keyakinan Allah akan perkenankan doa tersebut. Dan di sini juga disebutkan tentang doa Nabi Zakaria ni dalam keadaan perlahan suaranya. Dan kemudian disebutkan dalam satu lagi ayat, surah 7 ayat 55. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Ud'u rabbakum, berdoalah kamu kepada Tuhan kamu, tadarruan, dalam keadaan merendah diri, wa khufyah, dan dengan suara yang perlahan. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Sesungguhnya dia tidak suka kepada orang-orang yang melampaui batas. Jadi di sini pun sama, suatu perintah daripada Allah supaya berdoa kepada Allah dalam keadaan tunduk, merendah diri, dan suara yang perlahan. Sesungguhnya Allah tak suka kepada orang-orang yang melampaui batas. Jadi melampaui batas di sini, dia ada beberapa tafsiran. Yang pertamanya merujuk kepada orang-orang yang berdoa dalam keadaan berteriak dan kuat suaranya. Melainkan dalam keadaan-keadaan yang tertentu, yang mana yang memang Nabi tunjukkan contohnya kepada kita. Ada ketikanya Nabi berdoa dengan suara yang kuat supaya didengari oleh orang yang lain. Contohnya ketika Nabi berdoa dalam kunut nazilah, ketika sebahagian sahabat yang baginda utuskan kepada suatu kaum dibunuh dengan kejam. Jadi ketika itu Nabi berdoa dalam melakukan kunut nazilah, dan itu doa yang kuatlah. Tapi secara umumnya doa-doa yang lain Nabi ucapkan dalam keadaan rendah suara baginda. Kerana Allah tak sukakan orang-orang yang melampaui batas, iaitu orang-orang yang pertamanya berteriak ataupun keras suaranya dalam berdoa, suara yang kuat. Kemudian yang keduanya, melampaui batas di sini merujuk kepada orang-orang yang berdoa tapi dalam keadaan dia meminta secara berlebih-lebihan, meminta perkara yang tidak sepatutnya kepada Allah. Walaupun kita boleh berdoa kepada Allah, tapi tak boleh minta benda-benda yang tertentu, yang mana contohnya minta supaya dikurniakan kenabian, diberikan wahyu. Itu doa yang melampaui batas, berlebih-lebihan daripada sepatutnya. Begitu juga ada kisah di mana seorang sahabat Nabi minta diberikan pelbagai bentuk nikmat dalam syurga, dan disebut nikmat itu satu persatu. Dan itu juga bentuk doa yang melampaui batas. Dalam sebuah hadis,
An ibnin li Sa'din annahu qala sami'ani abi wa ana aqulu Allahumma inni as'alukal jannah wa na'imaha wa bahjataha wa kaza wa kaza wa a'udzu bika minan nar wa salasiliha wa aghlaliha wa kaza wa kaza. Faqala ya bunayya inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul sayakunu qaumun ya'taduna fid du'a fa iyyaka an takuna minhum an u'tital jannah u'titaha wa ma fiha minal khairi wa in u'izta minan nar u'izta minha wa ma fiha minasy syarr. Ani bin li Sa'd, daripada seorang anak kepada Sa'ad bin Abi Waqqas, katanya sami'ani abi, bapaku mendengar ketika aku berdoa, aku mengucapkan wa ana aqulu Allahumma inni as'aluka wa na'imaha wa bahjataha wa kaza wa kaza. Ketika itu aku sedang berdoa, sesungguhnya aku mohon kepadamu ya Allah, dikurniakan dengan syurga dan nikmatnya dan seronokan di dalamnya dan perkara-perkara yang lain berkaitan dengan syurga itu. Wa a'udzubika minan nar wa salasiliha wa aghlaliha wa kadza wa kadza, dan aku berlindung kepadamu daripada neraka dan daripada rantai-rantainya dan daripada belenggu-belenggunya dan daripada bentuk-bentuk azab yang lain. Faqala, lalu yang ketika itu bapa aku dengar apa yang aku sebutkan tu, kata bapa aku, kata Sa'ad bin Abi Waqqas, ya bunayya, wahai anakku, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, sesungguhnya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, sayakunu qaumun ya'taduna fid du'a, akan muncul satu kaum yang mana mereka ni berlebih-lebihan dalam berdoa. Fa iyyaka an takuna minhum in u'tital jannah u'titaha wa ma fiha minal khair, maka hendaklah engkau janganlah termasuk ke dalam golongan ini, kerana janganlah berlebih-lebihan dalam doa seperti mana mereka. Mintalah seperti mana yang sepatutnya yang Nabi ajarkan, yang Allah ajarkan, iaitu Nabi ajarkan Allahumma inni as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Itu ringkas Nabi ajarkan. Kerana kata saat lagi, in u'tital jannah u'titaha wa ma fiha minal khair, jika engkau diberikan dengan syurga, maka tentulah engkau akan diberikan dengan segala yang ada di dalamnya, segala bentuk nikmat yang ada di dalamnya. Tak perlu pun untuk engkau minta nikmat yang begini-begini daripada Allah. Itu tak perlu. Itu dah berlebih-lebihan daripada sepatutnya. Minta syurga, Allah akan bagi segala nikmat di dalamnya. Wa in u'izta minan nar u'izta minha wa ma fiha minasyarr. Dan jika engkau berlindung, minta kepada Allah berlindung daripada neraka, itu pun dah cukup. Kerana jika engkau dikurniakan perlindungan daripada neraka, tentu engkau akan diberikan perlindungan daripada segala bentuk azab yang ada di dalamnya. Tak perlu pun untuk minta kepada Allah dilindungi daripada rantai, daripada belenggu, daripada azab-azab yang lain dalam neraka. Itu cukup sekadar minta Allahumma inni a'udzubika minan nar, lindungilah aku daripada neraka. Itu pun dah cukup. Jadi ini adab yang seterusnya, tidak berlebih-lebihan dalam berdoa, iaitu minta kepada Allah seperti mana yang Allah dan Nabi ajarkan, itu dah cukup. Jadi sebab itu doa yang terbaik tadi doa yang jawami'ul kalim. Kerana bila doa dengan ayat kita sendiri ni, kita akan cenderung kepada berlebih-lebihan tadi. Katakan minta perkara-perkara yang tidak sepatutnya kita minta kepada Allah. Dan kemudian dalam Al-Mu'tadin ni juga, antara bentuk berlebih-lebihan dalam berdoa ni adalah kita memaksa diri kita untuk kita bersajak dalam berdoa. Iaitu kita nak reka ayat-ayat yang sedap bunyinya,
Ya mungkin seperti pantun yang hujungnya itu sama. Jadi itu tak perlu. Jadi itu juga termasuk dalam berlebih-lebihan dalam berdoa kepada Allah. Jadi kita minta apa yang kita perlukan. Kalau tak ada seperti mana yang Nabi ajarkan, kita minta dengan ayat kita, dengan ayat yang biasa, yang memang yang mudah untuk kita sendiri fahami. Tak perlu untuk kita reka-reka dengan pelbagai bentuk ayat yang untuk menyedapkan doa tersebut. Kerana Allah memahami apa yang kita ucapkan. Tapi kalau kita perhatikan doa Nabi itu memang itu pun dah cukup dah. Doa-doa yang disebutkan oleh hadis Nabi sebenarnya. Dari segi bahasanya itu bahasa yang elok, yang cantik, dan maknanya pun luas, meliputi dunia dan juga akhirat kita. Jadi ini adat yang seterusnya adalah kita tidak berlebih-lebihan dalam doa kita kepada Allah. Dan kemudian satu lagi adalah kita melaksanakan apa yang Allah perintahkan kepada kita. Di samping kita berdoa, dengan doa masalah itu, kita juga hendaklah melaksanakan perintah Allah kepada kita. Itu kita melakukan amalan yang soleh. Kerana amalan soleh yang kita lakukan itu, dia akan menyebabkan Allah memperkenankan doa kita. Kerana ia juga merupakan suatu bentuk doa. Dalam hadis ini dinyatakan Allah akan perkenankan doa orang yang sentiasa melakukan amalan yang soleh. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaratu 'alaihi. Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Fa iza ahbabtahu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtushu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Wa in sa'alani la'u'tiyannahu wa la in ista'adzani la'u'idhannahu. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtu 'alaihi. Dan tiada perkara yang lebih aku sukai yang dilakukan oleh hamba-hambaku untuk mereka dekatkan diri kepadaku selain daripada perkara yang aku fardukan ke atasnya. Jadi perkara yang paling Allah suka untuk kita lakukan, kita dekatkan diri kepada Allah adalah perkara-perkara yang Allah wajibkan ke atas kita. Itu yang pertama. Kemudian yang keduanya, wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Kemudian dia berterusan mendekatkan dirinya kepadaku dengan melakukan amalan-amalan yang sunat. Yang wajib itu dulu kita perlu untuk laksanakan, kemudian barulah diikuti dengan perkara-perkara yang sunat. Kerana itu akan melengkapkan amalan yang wajib itu jika ada kekurangan. Fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Maka jika aku mengasihinya kerana dia melakukan amalan yang wajib dan juga yang sunat itu, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Aku akan menjadi pendengarannya ketika dia mendengar. Wa basarahu allazi yubsiru bihi. Dan aku akan menjadi penglihatannya ketika dia melihat. Wa yadahu allati yabtushu biha. Dan aku akan menjadi tangannya ketika dia menggunakannya. Wa rijlahu allati yamshi biha. Dan kakinya ketika dia berjalan dengannya. Maksudnya setiap perbuatan yang dilakukan Allah sentiasa bersama-sama dengannya. Wa in sa'alani la'u'tiyannahu. Dan jika dia meminta kepadaku, benar-benar pasti aku akan kurniakan permintaannya itu. Itu kepada golongan yang sentiasa melakukan
Perkara yang wajib Allah perintahkan dan perkara-perkara yang sunat. Jika dia minta kepada Allah, pasti Allah akan kurniakan apa yang dia minta. Wala ini sta'adzani la'u'izannahu. Dan jika dia memohon perlindungan kepadaku, pasti aku akan berikan perlindungan kepadanya. Ini juga ada kalau kita berdoa, di samping kita berdoa, kita meminta doa ataupun doa masalah itu, kita juga mestilah melakukan amalan yang soleh ataupun doa ibadah. Perkara-perkara yang Allah perintahkan ke atas kita, sama ada yang wajib itu yang paling utama, kemudian ikuti dengan perkara-perkara yang sunat. Kerana Allah nyatakan dalam surah 2 ayat 185, ayat 1886. Allah sebutkan di sini, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang aku, fa inni qarib, maka jawablah sesungguhnya aku ini dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku akan memperkenankan doa orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku. Falyastajibu li, maka hendaklah mereka menyahut seruanku, iaitu melaksanakan segala perintahku, meninggalkan segala laranganku. Wal yu'minu bi, dan hendaklah mereka beriman kepadaku, la'allahum yarshudun, supaya mereka mendapat petunjuk. Di sini Allah sebutkan perintah berdoa, dan kemudian Allah akan kenankan doa, dan manusia itu hendaklah mereka melaksanakan perintah daripada Allah, menyahut seruan Allah itu. Itulah merupakan adab dalam kita berdoa kepada Allah. Baik, jadi pagi ini kita lihat berkenaan dengan adab berdoa, sambungan daripada kelas minggu yang lepas. Antara adab seterusnya adalah kita tidak tergesa-gesa dalam berdoa. Kita hendaklah sentiasa berterusan dalam berdoa, tidak tergesa-gesa. Kemudian hendaklah kita berdoa dalam keadaan yakin dan penuh dengan kesungguhan. Kemudian kita berdoa dalam keadaan rendah suara kita. Seterusnya tidak berlebih-lebihan dalam berdoa, tidak memaksa-maksa diri kita dalam berdoa. Dan kemudian dalam seterusnya kita melaksanakan apa yang Allah perintahkan kepada kita. Baik. Kita kembali kepada hadis yang utama pada pagi ini berkenaan dengan doa itu merupakan suatu bentuk ibadah, yang mana ini merupakan suatu ibadah yang Allah perintahkan ke atas kita, dan siapa yang tidak berdoa kepada Allah merupakan orang-orang yang menyombongkan diri daripada melakukan ibadah kepada Allah. Dan kita juga telah melihat tadi adab-adab dalam berdoa, dan mudah-mudahan dalam kita berdoa ni kita boleh untuk praktikkan apa yang telah kita pelajari tadi, supaya setiap doa yang kita mohon kepada Allah itu Allah akan perkenankan doa-doa kita tersebut. Baik, jadi untuk pagi ini saya akan dulu. Sebelum kita tangguhkan, ada apa-apa soalan? Okey, baik. Kalau tak ada apa-apa soalan, saya kata dulu untuk pagi ini. Mudah-mudahan dapat kita ambil manfaat daripada ayat-ayat Allah dan daripada hadis-hadis Nabi ini. Dan mudah-mudahan Allah menjadikan kita ini orang-orang yang sentiasa berdoa meminta kepadanya. Dan mudah-mudahan segala yang kita minta kepada Allah itu Allah akan perkenankan dan memberikan kebaikan yang banyak kepada kita semua. Allahumma amin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Subhanakallahumma wa bihamdika
Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma amin. Terima kasih, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama. Jazakallah khairan Ustaz. Wa iyyakum. Terima kasih, Ustaz.